Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita akan masuk chapter yang terakhir, iaitu chapter 7 berkenaan dengan site investigation and geophysics. Sebenarnya dia bukan chapter 7, dia chapter 6. Sebab chapter 7 kita adalah laboratory testing. Macam saya cakap sebelum ni, kita terpaksa jump dulu ke chapter 7 dan baru kita ghostan balik pergi ke belakang lah chapter 6. Okey. So, dalam chapter 6 ni kita ada part A dan part B. Yang mana part A adalah introduction. Okey, kita akan masuk kemudian apa itu site investigation and then borelog drilling, rock quality designation, okey, RQD. Okey, dalam RQD ni kita akan ada solid core recovery dan sebagainya lah. Okey, dia ada calculation. Okey guys, awak kena ingat dalam part A ni ada sebahagian daripada sub-chapter akan masuk dalam final exam. Okey, kemudian part B, kita akan masuk berkenaan dengan introduction to geophysics and theory and application in engineering. Okey, untuk hari ini, saya akan cuba selesaikan part A. Alright, so kita teruskan untuk kelas kita. Okey, introduction. Okey, apa yang kita nampak tentang gambar dekat depan ni? Okey, yang kita perhatikan di depan ni adalah gambar soil lah. Permukaan tanah yang rata lah sebenarnya. Kita nampak kan, lepas tu ada rumput, ada pokok, kemudian macam ada jaluran air kat atas kan, macam dia bukan parit tapi dia saluran air lah, pergerakan air yang menyebabkan berlakunya laluan tu. Okey, yang kita nampak adalah di atas permukaan tanah. Bagaimana keadaan di bawah permukaan tanah? Okey, untuk kita jadikan site ni sebagai site construction lah. Okey, macam kita tengok gambar yang kedua. Okey, yang mana kita ada, ini kita panggil dia apa? Grader. Okey, grader. So, dia gradekan tanah tu supaya permukaan tanah tu rata lah. Sama tinggi arasnya. Okey. So, ini lebih kepada permukaan tanah. Okey, bagaimana pula keadaan di bawah tanah? Okey, gambar yang ketiga kalau kita tengok, dia lebih kepada profil di bawah tanah. So kalau kita tengok kat sini, dia ada beberapa layer, betul? Ini contohlah, salah satu contoh dia. Kalau kita tengok bahagian atas ni, dia ada akar-akar, dan bawah ni dia panggil, ini kita boleh panggil dia sebagai regolith. Regolith, kalau dalam istilah engineering geology dia panggil regolith ataupun heterogeneous zone, ataupun kita boleh katakan dia sebagai completely weathered zone yang mempunyai batu-batu lah. Okey, so bagaimana kita nak tahu profil di bawah tanah ni? Kalau gambar yang ni dia dah korek, so kita boleh nampak lah kan. So kalau macam gambar yang nombor satu ni, kita tak nampak, takkan semua tempat ni kita nak korek. So kita tak boleh excavate, okay, every place. So dia akan coasting. Alright, so bila kita dah buat siasatan, okay, then baru kita boleh buat bangunan di atasnya. Tapi isu dia yang paling penting sekarang ni, bagaimana kita nak mengetahui profiling di bawah tanah. Itu sebab kita akan belajar dalam chapter 6 ni berkenaan dengan soil investigation dan geophysics. Okay, geophysical exploration. Okay, now kita pergi pada seterusnya. Okay, before the engineer can design a foundation intelligently, he must have a reasonable, accurate conception of the physical properties and arrangement of the underlying material. So, sebelum sesuatu projek dibina, okay, sama ada pada peringkat awal lah, okay, dia mesti tahu, okay, dia mesti dapat gambaran awal bagaimanakah sifat-sifat fizikal ataupun susun atur ataupun profil di bawah tanah. Okay, bila dia dah tahu, barulah dia boleh pastikan contohnya berapa dalam layer yang perlu dibuat, dekat mana kawasan yang ada obstruction material, sama ada boulder ataupun mungkin TNB line ataupun mungkin kat situ ada pipe SAJ dan sebagainya. Itu yang perlu kita tahu, sebab biasanya benda-benda ni berada di bawah tanah. Kalau di atas tanah senanglah kita nak tengok. Okay, the field and laboratory investigation are required to obtain this essential information called soil exploration or site investigation. Okay, so dekat sini dia bagi tahu, senang cerita, soil exploration ataupun kita panggil site investigation ni, dia memerlukan field and laboratory investigation lah. Sama ada kita buat ujian di lapangan dan kita ambil sampel, bawa balik ke lab dan kita buat laboratory
testing. So laboratory testing tu macam kita dah tengok dalam chapter 7 sebelum ni lah. Alright. So persoalan dia, what is site investigation? Ataupun apakah definisi bagi site investigation? Apa yang kita faham tentang site investigation? Okay, menurut British Archaeological Jobs and Resources, okay, site investigation adalah a site investigation simply is the process of the collection of information, the appraisal of data, assessment and reporting without which the hazard and the ground beneath the site cannot be known. Okay, dalam erti kata yang lain, dia adalah proses mengumpulkan maklumat di lapangan. Sama ada di atas permukaan tanah ataupun di bawah permukaan tanah. Kemudian appraisal the data, okay, kita mengkajilah data tu, okay, menganalisis data tu, membuat penilaian dan melapor, okay, without which the hazard in the ground beneath the site cannot be known, okay, melaporkan sesuatu yang kita tak boleh nampak dah, okay, di atas permukaan bumi. Okay, seterusnya, kalau mengikut RSA Geotechnic, okay, limited edition, site investigation is carried out in order to enable a geotechnical and geoenvironmental assessment of the ground condition and analysis of the engineering and environmental consideration related to the proposed development. Okay, dalam erti kata yang lain, kita nak memastikan ataupun mengetahui maklumat-maklumat tanah, maklumat-maklumat geotechnical ataupun geoenvironment yang berada di lapangan. Okay, dan menganalisis, okay, untuk tujuan kejuruteraan lah. Alright, so dengan mengambil kira tujuan pembinaan yang kita akan buat lah. Alright, okay, so seterusnya kita masuk lagi. Okay, site investigation ni dia terdiri daripada beberapa peringkat lah. Okay, so kalau kita tengok kat sini, peringkat yang pertama adalah planning. Nanti kita akan tengok apa itu planning, eh. So saya kita masuk general dulu, kemudian desk study. And then part yang ketiga adalah investigation on natural rock ataupun man-made outcrop. Okay, man-made outcrop ni melibatkan suatu outcrop yang terbuka lah, seperti slope dan sebagainya. Kemudian drilling exploration. Okay, so seterusnya observation into borehole. Okay, now kita tengok pula peringkat-peringkat ni, ya. Peringkat-peringkat site investigation. Okay, ini yang biasa kita tengok secara, ini yang praktis lah, practitioner buat lah. Okay, kalau kita tengok, okay, kita tengok dulu kolom yang pertama, kolom yang kedua dan ketiga. Okay, kolom yang pertama ni adalah site investigation. Yang mana site investigation ni, stage yang pertama adalah day study, kemudian preliminary, and then main construction and post construction. Okay, kita tengok kolom yang kedua pula. Pada peringkat day study, apa yang berlaku untuk investigation activities? Okey, yang pertama adalah recognition of need for project lah. Kita nak mengenal pasti apa yang diperlukan untuk project. Dan pada peringkat day study, okey, to obtain basic knowledge of ground condition. Okey, kita nak tahu apakah maklumat-maklumat asas ataupun parameter-parameter asas yang diperlukan. Okey, okey, daripada ground condition lah, keadaan tanah di tempat lokasi pembinaan lah. Kemudian recognition of major problem. Okey, daripada desk study tu, kita nak mengenal pasti apakah masalah-masalah utama yang terdapat di lapangan. Contohnya, dekat situ dia ada tiang elektrik. Okey, ini yang dekat atas permukaan tanah, eh. Dia ada tiang elektrik. Kemudian dia ada rumah. Okey, dia ada pipe SAJ yang besar tu. Itu yang dekat atas tanah sebab kita nampak. Okey, mungkin kita perlu pindahkan dan sebagainya. Ataupun di dalam tanah yang kita tak nampak, contohnya boulders, okay, boulders yang besar, eh, batu-batu bunda ataupun batu-batu tongkol ni yang besar-besar ni, okay, size lebih daripada 300 mm, ada yang mencecah sehingga 6 meter besar dia, diameter dia. Okay, kemudian kabel-kabel yang tertanam di bawah tanah. Okay, itu yang kita nak kenal pasti major problem dia. Kemudian pada peringkat preliminary, site recognition and preliminary field investigation. So dekat sini dia, kita dah masuk peringkat siasatan yang lebih serius lah. Okay, kita perlu collect data. Kemudian seterusnya, design of main ground investigation. Okay, design of main ground investigation ni kita nak susun atau kita nak plan ataupun kita nak
Macam mana kita nak susun lah, apakah testing-testing yang sesuai untuk kita laksanakan ataupun kaedah-kaedah yang sesuai kita gunakan untuk mengenal pasti obstruction material yang berada di bawah tanah lah. Okay, okay, itulah sama ada kita nak buat buhol ke ataupun kita nak buat geophysical investigation ke menggunakan resistivity test ataupun seismic ataupun ground penetration radar dan sebagainya. Itu yang kita akan mula pada peringkat preliminary. And then pada peringkat main ni, main site investigation state ni, barulah kita mula ground investigation yang mana information recovered during investigation. Okay, dekat sini kita dah mula dapatkan data-data daripada testing yang kita buat lah dekat site ataupun dekat lab lah. And then kita masuk seterusnya report on main ground investigation. So dia pergi ke bahagian construction. So bila kita dah dapat semua maklumat, recording actual ground condition and then further investigation, and last kali pergi completion of construction lah, monitoring behavior. Okay, ini bahagian investigation activity. And then kita pergi bahagian design and construction progress. Okay, sebenarnya investigation activities dan design construction progress ni dia bergerak boleh kata sekali lah. Tapi pada peringkat desk tadi, okay, sewaktu desk tadi tengah sedang dilaksanakan basic project concept design. Pada peringkat ni, dia basic project concept design ni dia tidak melibatkan lapangan lah. Dia lebih kepada design-design structure. Okay, berapa tiang, berapa saiz tiang dan sebagainya. Berapa apa ni reinforcement yang diperlukan. Okay, berapa saiz tiang, okay dan sebagainya lah. Kemudian, confirmation or amendment of design concept. Okay, kat sini masih lagi melibatkan design lah. Dia tak masih lagi tidak melibatkan tanah eh. Okey, biasanya ini architecture ataupun consultant lah yang buat. Kemudian bila masuk preliminary detail design, barulah dia mengambil kira maklumat daripada ground investigation ni tadi. Okey, nampak eh? Dia ada kaitan lah. Yang mana modification to detail design. Okey, modification to detail design ni dia bergantung pada information yang recovered semasa investigation. Okey, biasanya pada peringkat basic project ataupun confirmation of amendment of design concept ni, kadang-kadang dia ikut suka dia je, dia nak buat okey dekat tengah-tengah. Katalah dia buat okey tengah-tengah kawasan tanah tu, dia nak buat bangunan. Tapi waktu tu dia belum dapat lagi maklumat daripada site. Mungkin dekat tengah-tengah tu dia ada boulder, okey, ataupun dia ada pipe besar, okey. Jadi dekat situlah dia tak nampak. Jadi bila dah kita dah dapat pada peringkat ni maklumat daripada site, barulah dia buat modification. And then dia buat detail design semula lah. And then bila dah consider maklumat dekat site, baru dia finalize design of project. And then barulah start construction. So pada peringkat ni, modification to design. Sebenarnya masih lagi berlaku modification terhadap design lah. Kadang-kadang awak kena faham eh, waktu kita buat site investigation, kita bukanlah, kita tidak mampu untuk mengenal pasti keseluruhan kawasan. Okay. Sebab kalau nanti kita akan masuk apakah apa ni alat-alat yang kita gunakan, sebab biasanya kita guna dia lebih kepada one dimensional test, okey, ataupun paling dahsyat pun kita boleh pergi pada two dimensional testing lah ataupun two dimensional observation. Okey, sekarang ni sebenarnya dia ada sampai three dimensional analysis dan sebagainya lah. Tapi biasanya kalau sebelum ni, kalau conventional method assessment, okay, SI yang conventional, biasanya sama ada guna 1D ataupun 2D. Okay, kalau 1D biasanya orang guna borehole. Okay, kalau 2D biasanya orang guna seismic ataupun resistivity. Nanti kita akan tengok. Jadi bila kita buat testing tu, kita tidak dapat cover menyeluruh kawasan tu. That's why bila kita buat construction, tiba-tiba dekat dekat tapak site kita tu ada benda yang kita tak perasan ada. Mungkin contohnya bila kita buat, tiba-tiba ada apa tau? Dia ada, kalau sebelum-sebelum ni, kalau kita tengok macam contoh dekat Kedah, tengah dia korek-korek, dia jumpa ni. Kita panggil apa eh? Bahan peninggalan sejarah. Macam dekat Lembah Bujang kan. Dia nak buat jalan, tiba-tiba dia jumpa candi. Bukan candi, dia panggil apa? Macam kawasan penempatan zaman kuno dululah. Sebab waktu menggunakan resistivity, kadang benda-benda ni tak nampak. Okay, so bila dia buat excavation, baru dia nampak. So dekat situ dia kena stop. Then dia kena buat redesign balik. Atau modification to design lah.
And then barulah completion of construction. So peringkat maintenance of work lah. So ini dah post construction ni dah siap. Okay. So ini adalah proses-proses daripada desk tadi sampailah selepas construction. Alright. So kita pergi fasa yang pertama. Pada fasa investigation, site investigation, fasa yang pertama adalah planning ataupun kita panggil dia perancangan. Apa yang perlu ada dalam fasa perancangan? Okay, the successful design and construction really needs prediction data like soil and rock characteristic and groundwater level and knowledge on geological structure. Okay, pada peringkat ni biasanya kita kena predict. Predict ni lebih kepada kita nak assume ataupun kita nak predict ni, kita menjangkakan lah kawasan tu, keadaan tanah tu, okay, keadaan batu dekat situ, kemudian aras air bawah tanah, berapa dalam air yang perlu ada, okay, knowledge on geological structure. Okay, knowledge on geological structure ni biasanya pada peringkat awal ni kita perlu tahulah apakah struktur-struktur batu yang perlu kita cari dekat kawasan tu, sebab ni masih lagi peringkat perancangan. Kita merancang dulu maklumat-maklumat yang perlu ada sebelum kita masuk site. Okay, to obtain that information, engineers and geologists acquire map and cross-section of subsurface which are having the kind of information. Okay, such as, so apa maklumat perlu ada? Topography, contour for pre and post construction, top layer of rock contour, weathered rock layer contour and contour between rock and soil boundaries. Okay, now, untuk mendapatkan maklumat-maklumat ni, antara maklumat yang kita kena adalah, okay, ataupun perkakas, okay, ataupun kita panggil material yang perlu kita sediakan adalah peta. Okay, contohnya peta di kawasan tersebut. Okay, peta ni sama ada peta geologi, okay, peta kontur, ataupun peta, kita panggil peta jalan raya lah dekat kawasan tersebut. Okay. Kemudian cross section of subsurface. Okay, cross section of subsurface ni, kita dah buat lab 2 betul. Okay, so yang mana kita okay guna 3-axis kan, 3x-axis lah, macam itulah, itu yang perlu kita buat. Kita nak tahu bagaimana maklumat geological dekat bawah kawasan tanah tu lah. Okay, alright, so ini maklumat yang kita kena buat ataupun kita kena sediakan. Okay, so kalau kita tengok gambar yang pertama ini adalah geological map of Peninsula Malaysia. Okay, ini adalah peta geologi Malaysia lah, senang cerita. Okay, ini hanya semenanjung Malaysia. Kalau kita buat kerja dekat Sabah, kita kena ada geological map of Sabah lah. Ataupun dekat Sarawak, kita kena ada dekat Sabah, Sarawak. Tapi walau bagaimanapun, geological map ni, dia lebih kepada keseluruhan kawasan. Okay. Kalau kita buat kat Batu Pahat, sebaiknya kita dapatkan maklumat geologi dekat Batu Pahat sahaja. Lebih senang. Sebab kalau macam ni kat Malaysia kan, so kita tak nampak. Okay, dalam laptop ni kan tak nampak kan, gambar skrin ni kecil sangat. So apatah lagi legend dia ni. So biasanya kalau map ni, dia punya size size A1 ataupun A4 lah. A4 ataupun A3. Ini A1 ataupun AO, A0 yang kosong. Biasanya peta ni besar. Okay, so that's why sebaik-baiknya maklumat ni kita ambil berdasarkan kawasan yang kita buat kerja lah. Alright. Okay, so seterusnya, kalau kita tengok poin yang kedua adalah topografi kontur. Okay, macam mana topografi kontur? Okay, gambar dia macam ni lah. Alright. So, kita pernah tengok kan topografi ni kan? So, garisan-garisan ni dia mewakili ketinggian tanah ni lah. Alright. So, semakin yang bawah ni 3,200. So, semakin atas dia 3,600, menunjukkan ini kawasan bukit. So ini contoh lah eh. Okay, contoh. Okay, so macam ni kawasan bukit lah kontur-kontur dia. That's why pada peringkat planning, kita kena juga pergi dekat site untuk pastikan betul tak maklumat-maklumat yang kita dapat ni. Okay, ini pula adalah kawasan tanah rata lah. Macam ni kawasan tanah rata, senang lah kita nak check kan. So tak perlu sangat lah untuk apa, maksudnya tanah rata ni dia kerja lebih senang lah dibanding berbukit macam ni. Okay, sebab bila berbukit, katalah site kita tu melalui kawasan berbukit, that's why yang tu yang kita kena masuk design bagaimana kita nak cut dia dan sebagainya lah. Alright? Okay. So, kita masuk poin yang seterusnya adalah desk study.
Okey, pada peringkat desk tadi ni, kalau kita tengok, kita ada map and report. Kita kena ada map and report. Okey, kemudian aerial photo and remote sensing. Dan yang ketiga adalah photograph on colored or black and white photograph lah. Okey, biasanya foto ni kita ambil dekat site lah eh. Okey, senang. Okey, kita tengok map and report. Okey. Okey, ini map and report. Ini pun sama juga eh. Ini pun sama. Tapi kalau yang ini, map ini dia lebih, kalau awak tengok dia lebih clear lah. Okey, so sama je. Cuma dia punya orang yang publish tu berbeza lah. So, dia memberi maklumat. Okey, contohnya kawasan mana? Batu Pahat. Okey, Batu Pahat sini. Yang merah ni kan. So, kita dekat Batu Pahat. Okey. Batu Pahat ni sebenarnya dia agak besar. Tapi kalau kita yang biru ni, dia adalah kawasan minyak beku. So, minyak beku ni kalau kita tengok apa maksud dia? Okey, yang mana dia merah gelap ni kan? Aston Belt One Type Granitoidite. Granitoidite. Okey, apa maksud granitoidite? Okey, granitoidite ni maksudnya dia kategori batuan granit. Okey, so that's why kalau awak pergi kawasan minyak beku, okey, dia ada batu-batu bukit dan tanah-tanah dia berwarna orange ataupun slightly orange lah. Okey. So dia adalah batu granit dekat sana eh. So that's why maklumat ni kita kena ada lah eh. Okey, so seterusnya aerial photo. Okey, aerial photo ni biasanya kalau dulu kita guna kapal terbang. Okey, so nampak ni. Ni nampak macam kita ambil dalam kapal terbang kan, nampak ni. So sekarang ni orang tak guna kapal terbang, orang guna drone lah. Okey, so banyak sekarang ni orang guna drone, senang. So daripada sini kita boleh nampak kawasan ini adalah kawasan berbukit. Okey, berbukit dan berselang-selang lah. Sini kawasan rata. Okey. So aerial photo. So sebenarnya awak kena tahu aerial photo ni kalau kita buat site investigation, okey, dia sangat penting. Tapi bagi apa ni, dalam bidang ketenteraan, aerial photo ni sebenarnya sangat bahaya. That's why kalau kita dekat Malaysia, especially dekat kawasan-kawasan yang dilarang atau kawasan larangan untuk menerbangkan drone, kita tidak boleh sewenang-wenangnya naikkan drone dan ambil gambar. Okey, sebab daripada aerial photo ni, kalau pihak-pihak musuh lah, okey, biasanya melibatkan ketenteraan lah, dia dapatkan maklumat-maklumat ni, dia tahu dia nak menyusup dari mana. Okey, dia tahu dekat mana dia nak masuk. Okey, sebagai contoh kalau kita tengok gambar ni kan, katalah dekat kawasan rumah ni adalah kawasan base camp askar. So mungkin dia boleh masuk daripada sini ataupun daripada sini kan. So itu yang sangat bahaya. Okay. That's why aerial photo ni dia tidak boleh sewenang-wenangnya diambil. Dan kebiasaannya, kalaupun boleh kita naikkan drone, biasanya kurang daripada 30 meter di atas aras bumi lah, daripada ground surface ni ke atas 30 meter sahaja. So lebih daripada situ, awak kena dapatkan kelulusan, tak silap saya, daripada Jabatan Penerbangan, tak silap saya. Okay. So itulah awak kena tahu lah eh. Okay. Kemudian ini adalah remote sensing. Okay. So remote sensing ni dia boleh kata macam aerial photo ni jugalah. So biasanya dia ada sistem eh. Dia ada sistem plot. Okay. Dia ambil plot ni. So gambar-gambar tu dia akan matching kan. So bila dia matching dia dapatlah macam ni. So biasanya kalau guna remote sensing, dia lebih tepat. Sebab kalau kita tengok aerial photo, dia tak ada koordinat. Kan? Dia ini pun kita tak tahu mana arah utara, mana arah selatan kan. Tapi kalau remote sensing, kita tahu. Okey, biasanya atas ni north kan. So dia punya scale pun lebih tepat. Dan ni nampak ni, poin-poin merah ni sebenarnya biasanya merujuk kepada poin-poin di mana drone tu diterbangkan. Okay, dia akan ambil lah kawasan-kawasan ni. That's why dia berbentuk segi apa, segi empat ni, dia matchingkan gambar-gambar ni eh. Okay. So ini processing lah, remote sensing analysis. So image processing. Kalau dulu remote sensing ni dia bentuk 2D. Okay. 2D lah macam ni. Macam ni 2D je. Tapi sekarang ni dia boleh jadi 3D. So dia adalah banyak kaedah-kaedah untuk apa ni, menjadikan gambar ni daripada 2D kepada 3D lah. So nampak kan bukit-bukit ni. So ini lebih detail lah. Okay. So mungkin korang yang mana berminat dengan remote sensing boleh pergi
apa study lebih detail lah pasal penggunaan software ni. Okay, so fasa yang ketiga seterusnya adalah investigation on natural rock or man-made outcrop. Okay, so dekat sini pula kita masuk, kita pergi dekat site. So kalau tadi kita dah tahu dekat mana kawasan-kawasan yang kita boleh tengok daripada udara. So kita dah analisis menggunakan aerial photo dan remote sensing. Sekarang ni kita kena pergi dekat site pula nak confirmkan tanah tu jenis apa. Jadi untuk kita memastikan tanah tu jenis apa, so kita ada dua kaedah. Yang pertama, test pit and trenches. Dan yang kedua, edits and shaft. Okay. Gambar yang pertama ni, kita boleh kata dia sebagai test pit lah. Dia bentuk macam parit ni. Okay. So kalau trenches ni, dia buat memanjang lah ke arah sana. So dekat sini, okay, kita boleh tengok dekat mana lapisan tanah. Okay, ada berapa jenis lapisan tanah. So dekat sini juga kita boleh tahu aras air bumi dekat mana. So katalah ini 1 meter, so aras air bumi pada ketinggian 1 meter. So ini kita panggil test pit lah. Okay, dan kita boleh assume kawasan sini adalah homogeneous, so dia tak ada batu. Kalau tak macam gambar yang mula-mula tadi dia ada batu kan. So itu kawasan heterogeneous. So ini homogeneous lah. Kemudian adits and shaft. Okay, ini kita panggil adits. Adits ni boleh kata macam terowong tunnel lah. Okay, macam tunnel. So kita masuk dan kita boleh kenal pasti suatu material lah, sama ada batu atau tanah dekat kawasan ni. Dan shaft ni dia, boleh kata shaft ni dia macam kalau kita naik lift, okay, lift tu turun naik kan, ruang lift tu kita panggil dia shaft. Okay, macam tu lah. So biasanya dalam tunnel dia ada adits and shaft. Sebab tunnel ni dia bukannya ada satu level, dia ada banyak level. Dan setiap level tu dihubungkan oleh shaft. Okay, macam tu lah. Alright. So, poin yang kedua adalah observation on rock outcrop. Kalau tadi, okay, kalau yang ini, investigation on surface ni biasanya dia lebih kepada tanah lah. Tapi kalau observation dekat rock, okay, yang pertama sekali kita kena buat geological mapping lah on rock exposed. Dan kita buat sampling on jointed rock. So, kita biasanya, kita pergi dekat site, kita buat geological mapping. Okay, itulah yang kita tak dapat buat waktu kita punya trip geologi ni dibatalkan, so kita tak dapatlah buat geological mapping. Dan kita pun tak dapat nak buat sampling dekat jointed rock. Okay, so sebenarnya kita pergi kat site, kita boleh ambil data batu. Okay, kita kira berapa spacing, joint spacing ni. Okay, berapa lebar dia, kemudian dia punya Schmidt rebound hammer dia, berapa nilai dia. Kemudian dekat situ kita boleh kira rock quality designation, dan kita boleh buat rock mass rating. Okay, ataupun Q index dan sebagainya. Okay, so guys, kalau awak tengok gambar ni, okay, ini biasanya kita nampak dekat slope tepi jalan lah. And of course lah, biasa dekat highway kan, biasa kita tengok. So gambar ni memang sangat menarik. Dan kalau kita perhatikan kat sini, dia seperti ada beberapa layer, nampak tak? So dekat sini lah kita perlu pergi observe dekat site kita, supaya kita boleh kenal pasti, okay, ni batu jenis apa. Okay, kalau kita tengok kat sini, ini mungkin kawasan batu sediment batu sediment. So dekat tengah-tengah ni dia mungkin sandstone, okay, batu pasir. Alright, so yang ni sebelah ni kemungkinan dia mungkin batu yang intact, biasanya batu igneous. Okay, so kita nampak clear dekat sini batu igneous, dia intact. So nampak tak bedding dia? Okay, ni bedding lah, ni kita panggil dia bedding lah, macam lapisan-lapisan ni. Yang bertingkat-tingkat ni, ini kita panggil dia berm. Okay, so ketinggian dia biasanya antara 1.8 hingga 2 meter. Okay, dia bergantung, ada yang sampai 5 meter. So dia tak boleh terlalu tinggi, sebab kalau terlalu tinggi, dia kena pastikan cerun dia tu, angle slope tu tak boleh terlalu cerun. Melainkan kalau dia batu yang fresh, okay, grade 1, grade 2. Okay, kalau batu grade 4, grade 5 ataupun residual soil, dia tak boleh buat macam ni. So dia kena buat retaining wall. So ini awak perlu tahulah. Alright. So seterusnya, okay, seismic activities and faulted. Okay, kita pergi dekat site dan kita ambil data. Daripada data yang kita ada lah, so kita boleh kena pasti dekat mana kawasan seismic activities. Okay, kawasan-kawasan gempa bumi lah. So macam kita ni dekat Malaysia, tak ada sangat lah kesan seismic ni. Alright, walau bagaimanapun ada setengah tempat macam contohnya di KL. Okay, yang dekat dengan apa, yang pernah mengalami gegaran gempa bumi ya. Di Kuala Lumpur pernah ada berlaku. Okay,
So gegarannya disebabkan oleh ni Indonesia ni. Apa ni? Sini. Okey, Indonesia ni, so gegarannya apa ni sini? Indonesia kat sini dia boleh memberi gegaran lah kat sini. Macam kes apa ni? Di Aceh dulu. Okey, tahun 2006 ke 2004 tak silap saya, 2004. Okey, 26 Disember 2004 berlaku gempa bumi ataupun berlaku tsunami di Aceh, yang mana gegaran tu berlaku sehingga menyebabkan kawasan di pinggir barat Malaysia ni bergegar juga. Tapi dia punya dalam skala Richter yang lebih kecil lah. Okay. Dan menyebabkan tsunami tu sampai daripada Penang, Kedah semua sini mengalami kerosakan lah. So tak silap saya sampai Selangor tak sampai lah, sampai Kedah tak silap saya. Okay, macam tu. So nampak eh. So kita kena tahu. Sebab kadang-kadang kawasan seismic activities ni dia boleh menyebabkan kawasan tu retak dan menyebabkan fault. Ni. Ini kita panggil fault lah. Kita dah belajar dalam chapter 5. Okay, geological structure. So geological structure ni awak tengok ni. Kecil orang ni. Okay, so geological structure ni sebenarnya dia tidak stabil. Okay, faulted zone ni dia tak stabil. Sebab dia hanya, dia sebab dia dah bergerak eh. Dia dah bergerak. So tengok ni, yang hitam ni dia sama. So dia dah bergerak. So bila dia bergerak, bila kita kenakan load pada atas ni, katalah kita buat bangunan atas ni, of course lah, struktur ni akan lebih mudah bergerak lagi. So sangat bahaya. That's why kita kena tahulah zone-zone yang telah mengalami kegagalan ni. Okay, sangat bahaya. Okay, cerita pasal seismic activities and faulted ni, saya ada pengalaman lah. Tahun lepas tak silap saya. Tahun lepas ke dua tahun lepas, saya pergi satu kursus tentang apa ni, landslide investigation di Kundasang Sabah. Dan di Kundasang Sabah tu dia tunjuklah, okey, kebanyakan tempat di kawasan Kundasang Sabah tu dia ada apa ni, berlaku runtuhan. Okey, dia panggil yang pertama tak silap saya, dia panggil Young Landslide. Okey, Young Landslide ni landslide, biasanya landslide yang baru berlaku. Bila dia baru berlaku, biasanya kita nampak landslide macam ni. Okey, saya tulis sini lah eh. Okey, katalah ini bukit besar. Okey, ni bukit besar. So, yang landslide kat sini. Okey, so biasa kalau yang landslide berlaku kat kaki bukit ni, kita nampak tanahnya merah. Okey, so kita boleh tahulah itu tanah baru. Lepas yang landslide, kemudian dia panggil yang landslide, kemudian dia panggil older landslide tak silap saya. So ini dipanggil new landslide. Okey, ni new landslide. Kemudian young landslide. Biasanya young landslide ni dia besar sikit. Dan young landslide ni biasanya dia dah ditumbuhi oleh rumput-rumput. Tapi bentuk landslide tu kita masih nampak. Itu kita panggil young landslide. Okey, kemudian dia panggil matured landslide. Okey, matured landslide dia lagi besar. Dan biasanya dia dah tumbuh pokok. Okey, tapi kita boleh nampak lah. Okey, pokok tu biasanya kecil-kecil. Pokok ni lagi lebih kecil lah daripada pokok yang sedia ada lah. Sebab dia dah bergerak, pokok dah tumbang kan. So dia tumbuh pokok. So ini dia panggil matured landslide. Dan satu lagi yang paling bahaya adalah dia panggil oldest landslide. So landslide tu besar. Okey, so dia dah naik. Pokok yang tumbuh dekat sini sama dengan pokok yang tumbuh dekat sini, sama besar. Maksudnya pokok tu dah lama. Okey, yang menjadi isunya oldest landslide ni, orang-orang di Kundasang tu dia menjadikan kawasan ni sebagai kawasan tapak perumahan dia orang. Dia buat rumah atas ni. Kenapa dia orang buat rumah atas ni? Sebab kawasan yang dah runtuh ni biasanya dia mempunyai porosity sangat tinggi. Okey, air senang masuk. Jadi kawasan sini sentiasa lembap dan pokok-pokok, sayur-sayur senang ditanam. Okay, that's why dia boleh buat kawasan kebun lah kat sini. So bila dia buat kawasan kebun, banyaklah tanaman-tanaman dia, pertanian kat sini kan. Tapi masalahnya, rumah dia buat kat atas sini juga. That's why bila berlaku gempa bumi, tahun 2 tahun ke 3 tahun lepas, rumah ni pun runtuh balik, masuk dalam ni. Sebenarnya dia bergerak balik. So itu yang masalah. So ada setengah orang dekat Kundasang, rumah dia buat kat sini. So kebun dia buat kat sini. So selamatlah dia. So yang runtuh dia punya kebun dia, bukan rumah dia. Tapi yang jenis
apa main cincai ya, janji ada tanah, so dia buat atas ni. So at the end dia dengan rumah dia dengan kebun dia out kan, tertanam sekali, senang, tak payah nak apa nak gali kubur, settle. So so awak kena tahulah, so bahaya risiko kita membuat rumah di kawasan older landslide ni. Alright, so ia sangat bahayalah. Alright. So seterusnya, kaedah yang seterusnya, using geophysic method in soil investigation. Okay, now ini ada beberapa contoh lah. So ini kita menggunakan apa ni, kita ground penetration radar, GPR. Okay, yang ini kita guna kaedah sama ada geophysic lah, sama ada seismic ataupun resistivity. So ini alat, kalau kita tengok ada hammer kan. So bila ada hammer, kita panggil dia seismic reflection ataupun reflection test. Okay, so daripada testing ni kita boleh tengok dekat kawasan di bawah permukaan bumi. Nampak ni? So depth, so sehingga 70 meter. So ni distance along profile. So daripada kosong hingga 350 meter. So ini kita boleh tengok memanjang macam ni lah. So kalau kita tengok, biasanya dia ada legend. Semakin dalam permukaan tanah, contoh ni tanah ni dia mewakili kekuatan lah, dia punya berapa dia punya ohm dia. So semakin besar ohm dia, so dia akan memberi bacaan macam ni lah. Okay, alright, so atas ni dia tanah lah. Alright, so kita boleh tengok, so yang bulat-bulat ni kemungkinan kawasan yang menakungkan air. Okay, ha, so mungkin air ataupun kadang-kadang kalau bentuk bulat ni mungkin dia air ataupun kadang-kadang dia adalah boulder. Okay, batu eh, isolated boulder. Dia duduk berasingan. Okay, ada setengah dia panggil floating rock. Okay, inside the ground surface. Okay, nampak eh? Alright. Okay, so sebenarnya bila kita menganalisis, color-color ni kita boleh letak suka hati kita lah, kita nak letak color apa. Tapi biasanya dia automatic. So kita boleh susun lah. Alright. Okay, so kita masuk fasa yang seterusnya adalah fasa drilling exploration. Okay, so kita ada tiga kaedah. Okay, ataupun tiga cara lah. Core drilling, core orientation and supervision and logging lah. So kita nampak macam mana kerja-kerja drilling dekat site. Okay, kerja-kerja ni biasanya kotor lah. Kerja ni kotor dan dia berat. Okay, dia tak sesuai untuk orang perempuan lah. Okay, sangat tak sesuai untuk perempuan sebab perempuan ni tak payah kata nak angkat alat ni. Angkat sampel pun dia tak larat. Kan, maklumlah perempuan dia tak kuat. Tapi kalau lelaki nampak ni sebesar-besar makhluk ni dia angkat ni, nampak ni kan. So dia boleh buat kerja lah. Cuma saya pernah lah pergi beberapa kali buat apa ni, dia panggil ni SPT ataupun ni core drilling lah, SPT lain eh. Ini core drilling. So dia sangat kotor dan memang ambil masa dah sampai seminggu, dua minggu dan sebagainya untuk kita nak penetrate dekat mana kawasan profile dekat bawah tanah tu lah. Okay, dan biasanya core drilling ni kita boleh buat sehingga 250 ke 300 meter dalamnya. Okay, so semakin dalam kita buat drilling, cost dia semakin besar. So that's why orang buat core drilling ni, drilling ni lah, dia kalau dalam satu site tu mungkin 1-2 lokasi kalau nak jimat. Okay, kalau dia kaya sangat dia boleh buat banyak lah. Tapi biasanya satu core drilling ni cost dia sangat besar, bergantung pada syarikat yang offer. Ada syarikat dia offer 1.4 ribu je. Okay, saya pernah lah tanya. Tapi saya tak tahulah 4 ribu tu macam mana dia buat. Okay, okay. Tapi kadang-kadang ada yang buat sehingga okay, mencecah belasan ribu satu point. Okay, itu baru satu point. Okay, so kalau satu point, kita ada katalah satu ekar. Satu point tidak mewakili keseluruhan profil tanah tu. So tak boleh lah, payah. Eh? Tak boleh. Dia agak sukar lah untuk mengenal pasti. So dia kena buat banyak lah. Alright. So okay guys, sebelum kita pergi lanjut lagi, okay, drilling ni awak kena tahu eh, ini kita panggil dia sebagai one dimensional exploration ataupun one dimensional study. Sebab kita hanya dapat satu kawasan saja. Okay, sekejap eh, saya cuba lukis. Okay, katalah ini, okay sekejap, saya back dekat sini, sini. Okay, katalah ini kita buat resistivity ya. Kalau resistivity kita dapat cover keseluruhan ni. Tapi kalau kita katalah kita buat core drilling kat sini, kita drill kat sini, so dalam jarak 350, adakah sample drilling ni
Yang kat sini dia mewakili keseluruhan site ni. Tidak. Huh? So kita kena buat banyak. Okey, mungkin kat sini satu kali. Okey, kemudian kat sini satu kali. Okey. Jadi kalau kita buat tiga pun sebenarnya dia masih lagi tidak mewakili keseluruhan site. That's why kalau kita buat resistivity, kita perlu buat core drilling ni untuk mengesahkan, untuk validate kita punya data. Betul tak sampel kita ni? Betul tak lokasi kita ni? So untuk confirm lah, sebab core drilling ni pun kita ada. Okay. Setiap 5 meter contohnya, 10 meter. Okay. And then 15 meter. Batu jenis apa dekat sini? So kita nak confirmkan betul tak ni sampel dia? Macam tu lah. That's why kalau hanya buat drilling tanpa resistivity, data tu tak berapa tepat. Okay. Sebab kita tak boleh predict. Okay, macam ni. Sampai contohnya sampai sini kan. Katalah kita buat sampai 40 meter saja. Sedangkan 70 meter ni hardcore ataupun bedrock. So ini kita tak boleh dapat setting point. So itulah masalahnya. So awak kena tahulah sebenarnya dekat site ni dia bukan hanya buat satu testing ni. Dia banyak testing. That's why site investigation ni cost dia sebenarnya antara yang mahal lah. Alright. Ni kita dapat satu point. Dan satu lagi untuk buat apa, bekalan air bawah tanah, kita panggil pumping well, biasanya buat core drilling jugalah. Okay, so kita nak dapat, so kita boleh dapat sama ada unconfined aquifer ataupun confined aquifer. Yang mana kalau kita nak dapat air bersih, biasanya kalau kita buat bawah 40 meter atau 50 meter, kita dapat apa, confined ataupun confined, bukan unconfined. Contohlah macam ni, kata ini tanah, okey, ini lapisan telap air, okey, ini kawasan sandstone, okey, ini sandstone, so ini groundwater table. Okey, katalah kita drill kat sini, okey, kita drill kat sini, ini unconfined, okey, unconfined, ini confined, okey, confined, F I N E, confined. So kalau kita dapat ini, so kita hanya dapat air di luar permukaan saja. So biasa air ni tekanan dia rendah dan kadang-kadang air ni dia agak kotor. Okey, dia sebab dia air yang meresap ni air hujan, dia turun, dia masuk kat sini. So ini katalah ini unpermeable layer, unpermeable layer, lapisan tak telap, tapi bawah ni kawasan sandstone. So ada air dalam ni. So bila kita drill dia sampai kawasan unconfined ni, so biasa air ni dia punya tekanan lagi tinggi. So air lagi kuat. So dan airnya biasanya lagi bersih daripada yang kawasan atas ni. So itu awak kena tahulah. So itu asas-asas dalam underground exploration lah. Alright. So bila kita dah buat apa ni, drilling, kita nak observe lubang yang kita study tu. Kita korek tu, kita nak observe. So dia ada empat kaedah. Yang pertama menggunakan kamera TV. Yang kedua packer test. Yang ketiga geofizik. Dan yang keempat dilatometer meter ataupun pressure meter. Okey, kita tengok. Okey, ini ada menggunakan kamera. So nampak ni alat dia. So kita masukkan, dia punya nampak ni macam ada lampu ni. So kita masukkan dalam lubang yang kita dah gali tu. So kita boleh nampak lah. Ni lubang-lubang dia. Nampak ni kedalaman dia berapa ni? 279.91 meter. So sangat dalam lah kan. Okey. Alright, so dalam tu dia nampak gelap macam ni lah. Alright, so ini menggunakan kamera TV. Okay, kemudian kita menggunakan packer test. Okay, so packer test ni nampak ni, dia sangat besar So packer test ni dia macam sensor juga lah, lebih kurang dia macam record. So kita masukkan dalam lubang tu, so dia boleh detect lah. Okay, low permeability kat mana. Okay, so kemudian flow meter dan sebagainya lah, kita boleh masuk. Okay, so ini kaedah straight on packer. Okey, yang ini single packer, satu packer yang ni, yang macam phone ni. Ni. So dia sangat besar, nampak ni orang angkat ni kan. So dia sangat berat lah dan biasa test ni pun mahal. Okey. Okey, so seterusnya menggunakan kaedah geofizik. Okey, so geofizik, kalau kita tengok dia masukkan dia macam sensor dalam tu. Okey, dia masuk sensor kat dalam lubang ni yang dah korek ni. So dia boleh menghasilkan data lah berdasarkan ni, gamma, conductivity, susceptibility, resistivity dia kat sini. Dan daripada situlah dia boleh classify dekat mana groundwater. So kat sini, okay, groundwater dia mungkin dalam 4 meter saja. Okay, so atas ni casing. So
Duricas, Duricas yang inilah bawah tu dia ada lagi, kemudian Saprolite, Saprock dan Bedrock. Okey guys. Sebut pasal Saprolite. Saprolite ni, okey, Saprolite dengan Saprolite yang atas ni biasanya gabungan Saprolite dengan Saprock ni kita panggil dia regolith. Okey, regolith campuran batu tanah lah eh. Okey, ataupun kita panggil dia zone 3, zone 4, zone 5. Okey, so Saprolite di bahagian atas dan Saprock ni dia lebih banyak batu daripada tanah. So kita nampak eh. So kedalaman dia sehingga dia boleh dapat bedrock pada kedalaman berapa ni? 21 meter. So daripada sini kita boleh nampak lah. Okay. So ini dia detailkan lagi result ni. Awak boleh tengok. So dia boleh buat label lah. Okay, nampak eh? Okay. So kaedah yang seterusnya adalah dilatometer ataupun pressure meter. Okay. Kalau kita tengok yang mata panjang macam ni, ini kita panggil dia pressure meter. Kalau yang bentuk macam apa ni? Sodep eh? Sodep ni kan? Okay, ini dilatometer. Konsep dia sama. Okey, kita nak dapatkan maklumat di dalam permukaan bumi lah. Alright, so ni ada alat-alat dia lah. Okey. Okey, so kita masuk poin. Okey, habis eh. Ini habis pub observation into buhul. Okey, seterusnya kita masuk kaedah rotary wash boring untuk buat drilling. Okey, so ini kaedah yang biasa kita guna. Rotary wash boring ni, kenapa dia kata wash boring? Sebab dia menggunakan air. Okay, so biasa air ni memang kalau kita tengok, dia drill dalam masa yang sama, dia masukkan pressure water. So air masuk, dia hentam dinding ni, dinding batu ni, dalam masa yang sama dia korek. So akhirnya batu ni, air ni keluar dan dialihkan ke satu kawasan, dia panggil sedimentary lah, sedimentary pond ataupun sedimentary area lah. Okay, so biasanya kawasan sedimentary area ni sangat berlumpur. Okay, so awak tengok. So dia tarik guna tali nampak eh. So dia sebenarnya bukan dia, bukan manusia yang tarik ni. Kalau orang tarik tak larat je nak tarik drill ni. So biasanya dia pakai mesin lah. Alright. Okay, so ini adalah data yang mana kalau kita tengok kat sini data velocity eh, hal laju. Data hal laju yang mana ini based on previous study lah. So dia tulis kat ni prestasi pelbagai jenis batu yang berbeza terhadap perobekan berdasarkan kepada had laju seismik. Okey, ini dia dah masuk seismik sikit. Okey, tak apalah, kita tengok dulu. Okey, so kalau kita tengok kat sini, yang kali hitam ni atau kali kelabu ni boleh dirobek atau boleh dikorek lah menggunakan alat drilling. Okey, so ni dia ikut velocity seismik lah ni. Okey, so kawasan jidar. Kawasan jidar ni boleh kata kawasan 50-50. Sama ada dia boleh korek atau tak boleh korek. Dan yang atas ni, ini yang potong-potong ni, garisan ni tidak boleh robek. Okey, dalam erti kata yang lain, awak kena faham eh, velocity ni semakin batu tu semakin keras, velocity ataupun arus yang melalui dia sangat tinggi. Okey, biasanya kenapa velocity dia sangat tinggi? Dia merujuk kepada air lah. Air ada dalam batu. Kalau air tu ada dalam batu, hal laju current ni dia cepat sebab ada air dalam batu. Tapi kalau batu tu intact, air tak ada dalam batu tu, jadi arus yang melalui, dia perlu arus yang sangat tinggi untuk melalui batu tu. So that's why dia sangat tinggi. Jadi kat sini, batu yang sangat keras, so dia tak boleh korek. Nampak ni? Tak boleh korek. Tapi kalau batu yang bawah daripada 2,500 meter per second ni, kita boleh korek lah. So contoh-contohnya kalau kita tengok batu pasir, batu sediment, metamorphic. Okay, so ini contoh-contoh batu lah. Okay? Alright, so wash boring. The famous site investigation news around the world. Okay, ni yang biasa kita guna. Sebab kalau kita tengok alat dia testing ni pun simple. The soil and rock characteristic were recorded into bolok. Okay, kejap lagi kita tengok macam mana bolok ni tu. Okay. And then soil sample were taken using split barrel. Meanwhile, rock sample obtained using core barrel. Okay, split barrel ni gambar dia tak ada, tak silap saya. Tapi tak apalah, kalau split barrel ni dia tanah kan senang nak ambil. Tapi kalau core barrel ni dia macam bentuk tiup besi dan batu di dalamnya. Okey, tapi nanti kita tengok. Okey, so ni wash boring macam saya tunjuk tadi. Nampak ni. Okey, kita dah tengok tadi gambar yang tadi. So dia drill. So air ni tekanan yang tinggi. So air ni dia takungkan lah kat sini kawasan settling tank ni. Okey, nampak eh. Alright. So, okey, ini kita panggil dia bolok. Okey, cuba kita tengok. Okey, bolok bagi bohol 4.
Okey, so kalau kita tengok kat sini cadangan pembangunan Kolej Universiti Termination On Parit Raja. So kat sini dia drill method dia guna rotary wash boring macam tadilah. Okey. So ni yang lain dia tak beritahu lah. Okey, so yang buat ni siapa? Yusri Ismail nama dia. So ground level. Okey, ini aras air bumi lah, ground level lah. Ground level ataupun ground level ni aras bumi lah. 1.78 dan water level adalah 0.6 meter. Maksudnya daripada ground surface pergi ke ground water table tu 0.6 meter saja. Jadi maksudnya aras air bumi sangat tinggi lah. Alright. So tarikh dia 2002 lah. Lama. Okay, kita tengok gambar ni. Daripada rotary wash boring tu nanti kan, yang kita dah call, kita boleh kira, kita boleh tengok setiap jarak berapa ni. 1.5 meter, 2 meter, 3 meter, 4.5, kita keluarkan sampel dan kita buat soil investigation lah. Kita buat apa ni? Soil classification. Okay, kita pergi kat lab, kita buat apa? Plastic limit, liquid limit, sieve analysis tu kan. So daripada situ lah kita boleh tentu lah tanah di jenis apa? Medium brown silty clay with roots. Okay, biasanya kalau yang description strata ni kita terus ambil dekat site apa yang kita nampak. Okay, tapi untuk detail biasanya kita bawa pergi dekat lab, kita buat testing. Alright, so kita nampak lah kat sini. Alright, so ni kedalaman dia. Kemudian ni ratio berapa persen ni. Kemudian kat sini dah ditulis tak? SPT blow count. So ini dia tak tulis. Oh, dia ada tulis. So dekat sini tak ada value. Tak ada value blow ataupun hentakan, tak ada. Dekat sini dah ada. So kalau awak perhatikan kat sini, ini kecil kan? Penetration pada kedalaman 75 mm, 1. Okay, 75 mm, 1. Kemudian tak ada, lepas tu 1. Kemudian tak ada, 1. Nampak ni? So semakin lama, nilai ni semakin ada. Maksudnya, semakin dalam kita penetrate, batu tu semakin keras, tanah tu semakin keras. Jadi, nilai hentakan tu ada. Nampak kan? So meningkat lah. Right. That's why kalau kita tengok, ini dia punya cross section dia. Okay, ni SPT and value eh. So nampak? So ini ada 2. Okay. So ini ada 2. So ini ada 3. Alright. So ini 3, 3, 4, 12. Nampak eh? So kalau sini kenapa 2? Ni 1, 2. Yang tepi ni kita abaikan. Okay. So ni ada 1, 2, 3. Kita ambil yang sini. Wait. Oh, kita bermula daripada sebelah kanan. So ni diabaikan. Okay. So 1, 2, 3, 4. So ini dia guna 3. Okay. So ini dia guna 3. So ni dia guna 4. Okay. So benda ni sebenarnya SPT blow count ni dia bergantung lah macam mana awak nak kira. Alright. So ini total dia. Okay. So sama jugalah yang ni. So kalau kita tengok SPT and value, semakin dalam kita penetrate, so N value dia semakin tinggi lah. Alright. Okay. Okay, so seterusnya adalah boring record. So boring logs ni, information on subsurface condition obtained from the boring operation is typically presented in the form of a boring log. Okay, so macam yang tadilah. Okay, yang kita tengok ni, macam ni lah. So a continuous record of the various strata found at the boring is developed. And then the content are, okay, maklumat yang perlu ada dalam boring record tu, description and classification of soil rock encountered. Okay, ni lah yang tepi ni. Okay, description. Kemudian changes in strata. So changes in strata ni yang sebelah sini. So kita kena tengok lah ni, changes in strata. Kemudian water level. Okay, kat mana water level? So biasanya dia kena maklumkan kat mana ada water level. Okay, kemudian soil consistency. Okay, jenis tanah. And type and date of sample and field test. Okay, so dia beritahu lah kat situ. Alright. Okay, seterusnya. Okay, ini adalah deformation model of soil from SPT result lah. Ini daripada Bowles 1996. Okay, so ini, kalau kita tengok ini adalah modulus of soil. Okay, modulus of soil ni E lah. And then N number of blow from standard penetration test SPT. Ha ni. Nilai yang ini, N value ni. So kita boleh masuk dekat N ni. So daripada situ kita dapatlah
modulus of soil. So ini relationship dia lah. So kita boleh tengok kalau contohnya kalau sand ataupun normally consolidated E sama dengan 6N. So N katalah kita dapat kat sini N adalah 13. So 13 darab 6. So kita dapatlah nilai 6 modulus of soil pada sand normally consolidated clay. Okay, ha. So ini maksudnya lah. Alright, so walau bagaimanapun boring log ni yang kita buat core sample ni tadi, dia ada beberapa limitation ataupun disadvantages lah. So kalau kita tengok, yang pertama, providing info on subsurface condition only at the actual drilling location. Okay, biasanya boring ni dia tak banyak, dia tak dalam, okay. Dan untuk buat boring ni, biasanya orang buat dia sehingga 30 atau 40 meter saja, dia tak buat terlalu dalam. So 30-40 meter ni dia lebih kepada subsurface, subsurface. Dia punya, bukan subsurface, dia panggil shallow surface. Shallow surface lah, permukaan cetek saja. Jadi yang bawah-bawah tu dia tak boleh detect. Okay, dan dia hanya pada actual drilling location saja, hanya satu point saja macam saya tunjuk sebelum ni tadi kan. Dia hanya satu location saja. And then interpolation between boring to determine condition does involve some degree of uncertainty. Okay, maksudnya bila kita buat katalah dua lokasi buhul lah, contohnya ini tanah. So satu kita buat kat sini, satu kita buat kat sini. So kita kena buat ni. Kita kena buat interpolation antara buhul A ni. Okay, kata nak ada buhul A dengan buhul B. Buhul B kita kena buat interpolation. Okay, katalah ini tanah satu, ini tanah dua. Ini lapisan ketiga. So kita kena ni. Tapi katalah tengah-tengah ni ada boulder. So kita dah tak boleh interpolate dia. So dia dah tertinggal kat sini kan. So itu sebab dia akan menyebabkan some degree of uncertainty. Dia masih tak tepat lagi sebenarnya. Itu masalah dia pasal boring data ni. Okay, some limitation inherent to the info shown on typical driller log lah. So the employer crew are primarily drilling tradesmen with limited experience in detail of soil classification, have no familiarity with the importance of subsurface condition on the feature of building design and construction. So kadang-kadang untuk buat drilling ni juga, okay, dia drilling satu cerita and then nak analisis boring data ni satu cerita. Dan kadang-kadang engineer ataupun engineer yang buat tu dia tak familiar ataupun dia tak pakar, dia belum competent lagi. Macam korang kan, katalah korang grad nanti tiba-tiba disuruh masuk site, korang mestilah blur-blur lagi kan, tak dapat nak buat interpolation. Nah kan, so itu masalah dia. Okay, itu antara dia punya limitation. Kemudian some important item of info can be innocent passed over by driller whose major interest in the rate of drilling progress. So kadang-kadang ada perkara-perkara atau maklumat-maklumat tertentu yang terlepas pandang lah. Alright. Okay. Okay, kemudian kita masuk seterusnya adalah assign technically trained personnel to examine the classify recovered soil to direct the depth and which should be taken to select the drilling sequence to document factor. Jadi kita kena cari technical yang technician ataupun orang yang well trained lah. Kalau dia tak well trained dia ada masalah lah nanti. Sebab bila dia salah interpolate ni, maklumat ni dia salah interpolate, dia akan mempengaruhi design ataupun construction. Okay lah. So itu sangat sangat bahaya lah. So itu yang kita tak nak lah. Alright. So kemudian kita masuk pasal soil sampling. Okay. Soil sampling ni saya dah terang secara detail dalam chapter 7. Okay. Laboratory testing. So ini kita pergi sepintas lalu je lah. Okay. So kita masuk sikit lagi. Okay, berkenaan dengan ni kita tengok, okay, disturbed sample and undisturbed sample. Okay, so kalau kita tengok gambar ni so gambar ni undisturbed sample ni, so ini daripada test pit lah, kita ambil test pit, ingat tak yang kita gali lubang tadi kan. So so kita tengok ni, ini adalah undisturbed sample lah, disturbed sample. So kalau undisturbed macam ni, kita core dia, so kita dapat, alright.
So ini adalah undisturbed sample. Kenapa kita panggil dia undisturbed sample? Sebab texture material ni, tanah atau batu ni, dia tidak terganggu. So kalau macam ni dia dah terganggu, dia dah pecah berderai kan. So dia punya porosity semua dah tak ada lah, dah hancur. Tapi yang ini dia masih ada lagi. Okay, masih preserve lagi. Okay. Okay, so kemudian kita masuk rock sampling. Okay, dalam rock sampling ni, biasanya kita guna, kalau kita tengok sini, 6 meter of core rock length must be obtained from granitic rock in order to make sure the rock formation is not a boulder. Okay, biasanya bila kita buat drilling dekat dalam batu, bila kita core, kita kena pastikan core kita bila masuk dalam kawasan batu, dia mesti lebih daripada 6 meter. Okay, katalah kita core sekali kita jumpa batu. Then kita stop. Kita tak boleh. Bahaya. Sebab kita takut sampel kita core tu atau kawasan yang kita core tu takut dia adalah boulder. Contohnya ni tanah. Kita drill. Okay, kita drill. Tiba-tiba kita jumpa batu. So kita drill. So kita kena drill lebih daripada 6 meter. Ni. Untuk memastikan sampel ni bukan boulder. So kalau kita jumpa, katalah sebelum 6 meter kita jumpa tanah balik, so ini adalah boulder. So itu maksudnya. Okay. So kemudian 12 meter of core rock length of limestone must be coring to ensure the rock formation is bedrock. So kalau untuk limestone pula, biasanya kita kena core sehingga 12 meter lah. Sebab kadang-kadang dalam limestone ni dia ada ni cavities. Okay, cavities. So cavities ni bila kita korek, pop, ada lubang kat sini kan. So ni bahayalah. Okay, so hinder from cavities, panicle, sinkhole or other karstic formation structure reserve from present of limestone lah. And then RQD, TCR, SCR and FI must be calculated for the geotechnical interpretation. Okay, RQD ni apa? RQD adalah rock quality designation. TCR ni apa? TCR adalah total core recovery. SCR adalah solid core recovery. Dan FI adalah frequency of frequency of fracture index. Dia panggil fracture index. Ataupun dia panggil DF. Okay. Discontinuity frequency. Yang ni dia panggil fracture index. Dia sama dengan discontinuity frequency. Ya, nanti kita akan tengok dia punya rumus. Okay. So, seterusnya. Okay, seterusnya. Kita tengok rock strength test. Okay, ni kita dah tengok eh. Uniaxial compression test. Structural compression test. Point load test dan Schmidt hammer strength test lah. So, ini biasa kita dah tengok dalam chapter 7. Chapter 6. Okay. So now, point yang pertama seterusnya, kita masuk rock quality designation index. Okay. Guys, tolong beri tumpuan sebab part ni masuk final exam. Okay. So, the rock quality designation RQD was developed by Dere et al. 1967 to provide a quantitative estimate of rock mass quality from drill core log. Okay, so Dere ni dia perkenalkan kaedah RQD ni dia untuk menentukan quality sample batu yang kita core daripada drill drill core ni tadi. So contoh kalau kita tengok 1, 2, 3, 4, 5 ni kan. Okay, katalah ini sample A, ini sample B, sample C, sample D, sample E. Dan kebiasaannya panjang sampel ni adalah 1500 mm ataupun 1.5 meter. Nah, panjang dia. So katalah ini daripada kedalaman 10 hingga 11.5. So ini 11.5 hingga 13 meter. So 13 meter atas ni sampai 14.5, so 14.5 sampai 16 meter dan sebagainya lah. So dia nak tengok kualiti batu tu. Semakin banyak crack batu ni,
menunjukkan kualiti batu ni tidak bagus. So ini kalau yang macam ni, okey, ini katalah bagus. Okey, tapi sebab dia banyak crack, so dia tak bagus. So macam mana kita nak tahu dia bagus tak bagus? Nanti kita akan tengok pengiraan dia. Okey, RQD is defined as the percentage of intact core pieces longer than, ini syarat dia, 100 mm ataupun 4 inches in the total length of core. Dalam erti kata yang lain, sampel ni, kata sampel ni yang kecil ni, agak-agak awak dia punya panjang dia ni sampai tak 10 mm ataupun 10 cm. Tak sampai kan? Okey, ni abaikan, buang. Okey. So yang ini, sampel yang ini agak-agak lebih tak daripada 10 cm ataupun 100 mm. Okey, lebih kan? So ni kita kira panjang dia daripada sini ke sini kira. So ini lebih kira. So ini kira. Yang ini agak-agak lebih tak? Ini tak lebih. So ini mungkin tak lebih. Yang ini kira. Macam tu. So yang kita kira ni satu, yang kita write ni satu, dua, tiga. So total ni yang lebih daripada 100 mm, 100 mm ni bahagi dengan total length 100 darab dengan 100. So barulah kita dapat RQD dia berapa. Okey, kejap lagi saya akan tunjuk lebih detail lah. Alright, so the core should be at least, okay, NW size 54.7 mm or 2.5 inches in diameter. So ini standard core sample lah. Okay, standard core sample yang ni lah, diameter core sample ni. And should be drilled with a double tube core barrel. Okay, atas bawah lah, double core tube barrel eh. Alright. So, the correct procedure for rock mass classification measurement of the length of core pieces and the calculation of RQD are summarized in figure 9.8 lah. Alright, jom kita tengok. Okay. Okay, ni tadi kan yang kita kira ni. Katalah kita dapat daripada sini, sampel B ni kita kira kita dapat beza percentage adalah 61%. So 61% kat mana? Kat sini. So batunya adalah moderately quality dia. Okay. So semakin kecil dia punya RQD percentage, so batu tu semakin teruk lah. So dia tidak sesuai untuk dijadikan foundation bangunan. Okay. Ataupun any structure lah. Alright. So semakin intact batu tu, so dia very good. Okay. Dalam erti kata yang lain, katalah saya ada dua sample, core sample. Ini sample A. Ini sample B. Okey, ini A, ini B. Sample A ni dia banyak fracture. Banyak fracture. Bila banyak fracture dan bila kita kira, so kebanyakannya kurang daripada 100 mm. So bila kurang daripada 100 mm, kemungkinan dia punya RQD 25. Tapi yang ini katalah dia ada satu je. Dan kedua-dua part ni dia lebih daripada 100 mm. So should be dia dalam 90 ke 100%. So dia very good. So ini beza dia. Semakin banyak dia punya discontinuity, dia semakin rendah kualiti dia. So semakin sedikit dia, semakin bagus lah. So sometimes RQD data obtained could not trusted because of drilling technique improper. So tak semua data RQD tu kita boleh percayalah. Sebab kadang-kadang sewaktu kita korek, dia menyebabkan sampel ni dia patah. Contohnya dia panggil mechanical break, dia patah kan, dia patah. Ni original joint tapi ni dia patah. So ini dia patah. So itu yang kita kena check betul-betul, semak betul-betul. For example, the drilling machine should be set up in proper manner. So kadang-kadang drilling method ni, drilling ni semasa proses drilling ni pun kena betul. Sebab kalau tak betul, dia akan menyebabkan sampel rosak dan sebagainya lah. So bila sampel rosak tu, yang bacaan kita pun tak berapa tepat. Okay, so ini samalah macam tadi, bolok tadi, your bore sample condition. So kita boleh tengok lah. Alright, so ni contoh yang lain. Okay, ini biasanya kita buat schematic diagram of rock core lah. So kalau kita tengok koran dia, total panjang sampel, sebab ini dekat side, ini yang dekat side. So bila kita dapat, kita kena sketch. Kita sketch macam ni lah, kita sketch. So kemudian kita ukur.
So panjang ni ke sini 0.23, so panjang sini ke sini 0.33, ini 0.07, ni 24. So at the end kita kira lah. Alright, so macam mana kita nak kira? Macam saya cakap tadi, kita ada RQD, TCR, SCR dan FI. So kita tengok rumus yang pertama dulu. Total core recovery. So total core recovery adalah core recovered bahagi dengan length of core. Apa itu core recovered? Okay, kita tengok eh. Core recovered adalah ni, panjang sampel daripada atas ke bawah ni, berapa yang kita ada daripada, ataupun berapa yang berapa panjang sampel yang kita dapat keluarkan. So katalah panjang sampel yang kita dapat keluarkan adalah 1.5. So kalau 1.5, so core recovered dia 1.5, so length of core 1.5. So total recovery dia 100%. Tapi tak semestinya atau tak semua sampel yang kita keluarkan dia 100%. Sebagai contoh, sampel ni, nampak ni? Yang ini. Ini kita keluar sampai sini, tapi ini bukan ni, dia mungkin pecahan kepingan-kepingan. Jadi dia tak sampai 100% eh. So itu yang kita kena tengoklah. Okay, so kemudian solid core recovered, SCR. Okay, solid core recovered ni adalah, kalau kita tengok, solid core piece in full diameter. Apa maksud full diameter ni? Katalah ini core sample kita. Okay, so kita, okay, ini sample kita. Alright. Okay, so katalah sample ni dia pecah terbelah dua je ni. Dia terbelah dua eh. So yang ini kita kira, yang ini kita tak boleh kira untuk mengira ni solid core recovered ni. Sebab dia nak solid core piece in full diameter. So full diameter dia should be, dia kata plus minus dalam 50 mm lah. Dia mesti intact. Ni intact eh. Ni intact. Ini tak boleh. Ini dah pecah. Dia terbelah dua. So ini tak boleh terima. So itu maksud dia. So total length. So katalah ini panjang dia 150. So bahagilah. Katalah ini panjang ni adalah 350 contoh, ataupun 1350. So 1350 bahagi dengan 1500 darab 100. So awak dapatlah dia punya SCR. Itu maksud dia. Alright. So kalau untuk rock quality designation, okay, so dia kata solid core, okay, solid core pieces more than 100 mm over length of core. Okay, ini solid tak? Ini solid. Walaupun dia pecah, dia solid. Dia masih keras. Okay, so katalah ini 1350, ini 100. Okay, so tambah 1350 tambah dengan 100 bahagi dengan 100, 1500. So awak dapatlah RQD dia berapa. Okay, so itu maksud dia. Okay, kemudian fracture index. Okay, number of fracture bahagi dengan length of core. Okay, so kat sini ada berapa number of fracture? Ada dua. Satu, dua. Nampak eh? Satu dia melintang ini, satu dia menegak ini. So, dua bahagi dengan, okay, ini biasanya dalam permeteran eh. So, bahagi dengan 1.5 meter. So, awak dapat berapa? Tiga kan? Ya. Yeah. So 2 bahagi dengan 1.5, so awak dapat 1.3. So maksudnya awak tulis 1.3 meter negatif 1. Itu dia punya simbol dia. So ini adalah FI. Faham eh? Okey, setakat ni faham tak? Boleh. Okey, boleh eh? Alright. Okay, so okay, saya nak awak sketch gambar ni. Doktor. Ah. Doktor, ulang tadi yang pengiraan tadi tu macam tersekat-sekat lah. Contoh. Okay, tak apa tak apa. Ni ambil video ni, ambil gambar ni, ambil gambar ni. Okay. Okay, okay. Okay, daripada gambar ni, okay, saya terangkan yang ni eh. Okay, so ini lebih detail. So, kalau kita tengok bahagian yang atas ni, dia punya L dia adalah 38 cm, yang ini 17 cm, yang ini L dia sama kosong. So, no pieces more than 10 cm sebab dia pecah kan.
So yang ni ada kan? Walaupun dia terbelah dua tapi dia ada. So ini L20 cm. So ini ada tak? Ada L35. So dia sampai sini. So drilling break putus ni, okay? So now kalau kita tengok kat sini, katalah total panjang sampel ni adalah 200 cm. Jadi kalau kita tengok rumus dia, jumlah length of core pieces more than 100 cm length over total length of core sample times 100. So jumlah sampel yang lebih daripada 10 cm. Mana? Ini lebih 10 cm. Okay, yang ni lebih 10 cm. Ini lebih daripada 10 cm. Ini tak. Ini lebih. Ini lebih. So 38 tambah 17 tambah 20. Ini 35 ni kenapa dia tak tambah? Okey, dia tertinggal. Tambah 35. Dia sepatut kena tambah 35 ni. Ah, kita nak tambah 35 ni. So, darab dengan 100. Awak dapat berapa? Cuba kira. 38 campur 17 campur 20 campur 35 bahagi dengan 200. So, awak dapat 55, darab 100. So, 55. Jawapan dia betul tapi dia tertinggal 35 ni. Ha, ni. So, dapat tak? Dapat, dapat. Dapat, dapat. Dapat, dapat. Okay, good. Okay, good. Eh, so faham eh? Okay, so guys, ini RQD. Okay, so sekarang ni saya nak awak kira daripada gambar ni, cuba dapatkan TCR. Ah, TCR. Macam mana nak dapat TCR? TCR adalah total recovered, total recovered bahagi dengan total length, total length. Total recovered bahagi dengan total length. Darab 100. Berapa awak dapat? Total recovered ni 38 tambah 17. Okey, yang ini dia tak bagi tahu kan berapa kan. So kita assume panjang ini adalah lebih kurang panjang ni. Okey, katalah ini 35 cm. Okey guys, cuba kira. 38 campur 17 campur 35 campur 20 campur 35. Berapa awak dapat? 38 campur 17 campur 35 campur 20 campur 35 bahagi dengan 200 darab 100. So awak akan dapat 72.5. Okay, so dapat 72.5%. Okay, 72.5%. Okay, ini adalah TCR. Okay, ACR pula macam mana? Solid core recovered. Okay, solid core recovered. Solid core recovered diameter lebih daripada 50 mm bahagi dengan total length darab 100. Okay, mana? Okay, so ini 38 campur 17. Okay, ini tak boleh. Okay, ini tak boleh. So, ini boleh. So, 38. 38 campur 17 campur dengan 35. Okay, dapat 90 bahagi dengan 200 darab dengan 100. So, awak dapat 45%. So, dapat 45%. Okay, dapat tak? Okay guys, dapat tak? Dapat, dapat. Okay. Okay, so kita dapat ACR. Okay, good. So kita dapatkan fracture index ataupun discontinuity frequency. Okay, fracture index. Okay, number of discontinuity lah. Eh. Number of discontinuity bahagi dengan total length. Okay. So number of discontinuity kita ada 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita ada 8. So 8 bahagi dengan 2. So kita dapat 4 per meter negatif 1. Okey, ini adalah fracture index. Okey, dapat. Baik. Dapat. Okey, senang kan? So, rasanya final exam dah boleh jawab lah. Okey, so boleh. Ah, insya-Allah. Okey, ini contoh lain. Okey, guys, saya nak awak ambil gambar ni. Ah? Okey, guys, ini contoh lain lah. Kalau awak nak buat nanti saya bagi slide, awak boleh study sendiri ya. Yeah? Okey, guys, ini seterusnya core not recovered. So nampak ni gambar ni, sampel ni dia mungkin tercicir ataupun ini tanah dia pecah. Okey, so not recovered. So untuk kira total core recovered, ini dah tak ada dah, kan? So total core ni awak kena tolak lah berapa ni kan. So awak kena tengok. Kemudian drilling break. Okay guys, bila dia sebut drilling break, maksudnya dia adalah patah disebabkan oleh kerja-kerja pengorekan. So awak kena kira. Okay. Dalam contoh ni, dia langsam daripada point ni ke sini, dia letak 35. Okey, ada soalan, kadang-kadang pensyarah ni dia saja nak test awak. Okey, katalah panjang sini sampai sini dia adalah 0.3. Yang ini dia daripada sini dia 0.05. So awak jangan pula ignore benda ni. Ni awak kena kira sebab dia adalah drilling break, dia bukanlah join. Dia patah disebabkan semasa kerja-kerja pengorekan. So dia tidak dikira sebagai discontinuity. So awak kena totalkan dia supaya dia jadi 0.35 eh. So ini awak kena faham lah apa yang dimaksudkan drilling break ataupun mechanical break. Benda yang sama. Okay, so ni, and then all pieces are less than 10 cm. So all pieces less than 10 cm. So awak boleh ignore lah. Okay, so bila dia dah bagi total length ni, untuk kira panjang ni, awak tolak ni, tolak ni, tolak ni, tolak ni, tolak ni, awak dapatlah nilai ni berapa. Yeah, so bagilah. Okay, so nanti cuba dapatkan TCR, SCR, okay, RQD lah, of course lah RQD. Kemudian fracture index dia. Okay, fracture index ataupun kita panggil dia discontinuity frequency, DF. Okay, so macam ni lah. Alright. So ini contoh yang lain. Okay, ni awak boleh tengok lah contoh yang ni juga. Okay, so ini core recover eh. So 250. Kalau kita tengok sini 250 campur 200. Okay, yang ini campur 200. Kemudian 250, 190, 60, 80 campur 200. So ini dia cover tak? Tak cover. So buang. So dapatlah 96%. So bila 120 ni, awak boleh kira tak berapa yang hilang ni? Boleh lah kan? So kira dapatlah berapa yang tertinggal. So untuk kira RQD, so 250 ni RQD ni lepas kan? Okay, ni lepas 100 mm, ni lepas. Okay, ni lepas, ini lepas, ini tak lepas sebab dia bawah 100 mm. Ni tak lepas, ni lepas. So kira tambah bagi dapatlah dia punya RQD. Okay, so ni pun awak boleh try dapatkan dia punya TCR, SCR, SCR dan FI. Okay, cuba dapatkan. Okay, so ini contoh yang lain. Okay, boleh kira juga. Okay. Okay, so kita stop sampai di sini sahaja. Okay.